di sekolah yang pertandingan lah, pertandingan lari, ya kanak-kanak sekolah punya eh. Ya dah mula lari, oh laju budak ni lari. Ya, oh, ramai kawan-kawan sorak. Ya semua sorak. Harap-harap semua harap apa, rumah mereka menang eh. Tapi yang pelik ni, tengok adik baju merah tu. Ha, tengok mana dari. Ambil kau. Mana dia lari? Salah lari. Salah. Ya Allah adik, kenapa engkau boleh letak kepala dengan kon dek? Ya Allah, tak pasal-pasal abang bomba tempat sepotong. Yang saya suka tengok, tengok abang pegang kamera tu, saya suka dia. Lepas tu siap selfie lagi. Ini kalau duduk kat luar negara ni, orang putih dah kelang kabut lari dah. Oh, siap selfie ya. Ha, bagi dekat dengan kawan. Ini kat Malaysia eh, tapi tak tahu kat sebelah mana, saya pun tak pasti. Ada gelongsor yang macam ini. Hey! Ni, tengok ni! Video! Oh, aku belum muncul. Saja kan kawan dekat belakang ni, acah-acah kawan dekat depan. Mula-mula kawan tu bolehlah cover break sikit kan, dia nak saja acah kawan dia dekat depan tu. Laju pasal laju ni. Kawan yang jangan tekan perkara. Hei, aduh. Borinya main hutan ni. Pakai beri, pakai beri, pakai beri. Kau nak tak ni? Penyanyi lah kawan ni. Dia kawan tu ikut lah, jangan break. Lepas tu dah sampai, dia tak break. Ambil kau langgar depan. Pensan kau. Nasib tak apa-apa, masih boleh bangun kau. Aku tak break kamu. Salahkan kawan dia pula. Aku tak break. Aduh. Hello. Allah abang. Okay. Ambil kau. Bayangkanlah ni kalau isteri awak ke, kan? Isteri korang, awet-awet korang buat kereta macam ni, apa kau rasa? Ambil kat, selekor kat, selekor. Pusing kan, pusing. Ya, selekor kat. Rasa kalau awet korang, kau bini korang ni ada muntah darah kau kat dalam kereta. Pusing kan, pusing. Pusing, kasih. Ya. Oh, respect lah kak ni. Okay, time nak duit. Okay, boleh tengok cara ni lah. Kita tanam dan tumbuhlah duit. Dan bolehlah cubalah. Boleh cuba. Boleh cuba. Agak tak ada duit tu lah, boleh cuba. Siapa punya idea lah video ni kan.